Terima kasih uh, Tuan Speaker di atas peluang yang telah diberikan. Uh, pertamanya saya ingin uh, merakamkan uh, penghargaan uh, dan tanya kepada Kementerian dan uh, Timbalan Menteri uh, di atas uh, pengubalan rang undang-undang ini yang uh, saya jangka sudah uh, lama perlu kita bincang dan uh, lulus untuk diamalkan kerana ia akan memberi keyakinan kepada pihak-pihak yang berurusan dengan syarikat-syarikat di Malaysia. Saya dalam menyokong rang undang-undang ini juga ingin melontarkan beberapa soalan. Kerana saya telah dengar dengan tekun tadi fasal-fasal yang telah dibaca oleh imbangar menteri ketika membentangkan rang undang-undang ini terutamanya fasal nombor 3 yang membincangkan tentang transaksi-transaksi yang dibuat bagi maksud peribadi, keluarga atau rumah tangga di mana transaksi-transaksi sebegini tidak boleh dikuatkuasakan pada masa yang sama saya ingin memohon penjelasan kita lihat bahawa kerajaan bersungguh-sungguh dalam langkah-langkah yang diambil untuk membanteras jenayah terutamanya yang melibatkan rasuah. Yang melibatkan rasuah merentas sembaran. Soalan saya dalam kita membincangkan perkara itu, bolehkah agensi-agensi kerajaan atau jabatan-jabatan kerajaan, umpamanya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ataupun lembaga hasil dalam negeri menggunakan rang undang-undang ini untuk menuntut kembali apa-apa wang yang tidak dibayar kepada SPRM atau lembaga hasil dalam negeri. Kita dengar pembongkaran yang dibuat berkenaan dengan pemimpin-pemimpin negara kita Anak-anak mereka yang mempunyai Akaun-akaun peribadi di luar negara Di Cayman Islands Dalam Pendedahan yang dibuat dalam Panorama Papers Anak-anak bekas Perdana Menteri Anak-anak Perdana Menteri yang lama Perdana Menteri yang baru Kalau didapati bahawa Mereka ini telah engkar Gagal Membayar apa-apa cukai Kepada lembaga hasil dalam negeri bolehkah peruntukan uh, dalam undang-undang uh, ini uh, digunakan uh, bagi tujuan uh, memulakan tindakan-tindakan untuk uh, mengembalikan wang yang ada di luar negara itu ke negara kita. Ini adalah persoalan yang ingin saya tanya. Kita lihat bahawa uh, kesungguhan kerajaan sekarang untuk membantras jenayah pembantras rasuah bukan saja melibatkan syarikat tetapi individu ini seringkali diperlekehkan oleh pihak-pihak tertentu termasuklah pihak-pihak di sebelah sana. Tetapi pada masa sama undang-undang yang digubal Kota Baru ada di sini ketika satu ketika dahulu beliau menjadi menteri perundangan juga dalam kerajaan. Tetapi tidak terfikir beliau untuk menggubal undang-undang ini yang akan melindungi rakyat Malaysia. Tetapi pada masa sekarang kita lihat bahawa uh, reformasi yang dibuat oleh kerajaan seperti bukan saja uh, menyatakan hasrat untuk uh, menghadkan uh, tempoh uh, perlantikan ataupun perjawatan Perdana Menteri kepada dua penggal, memisahkan kuasa peguam dan uh, timbalan pendakwa raya dan peguam negara. Di samping itu undang-undang seperti ini juga telah digubal dan dibentangkan dan dibahaskan secara terbuka di Dewan Yang Mulia ini bagi kita menentukan bahawa individu di dalam negara dan juga syarikat-syarikat di luar diberi keyakinan untuk berurusan dengan individu-individu dan syarikat-syarikat di sini. Isu kita mengkompromi kedaulatan negara seperti yang dibangkitkan oleh salah seorang Jutong, yang Betul. di sebelah sana. Betul. Boleh. Terima kasih. Sahabat saya. Terima kasih Betul. -betul. Saya tertarik dengan apa dikatakan Aljun tadi bahawa persetujuan untuk dua penggal Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri. Itu satu cara yang baik dari sokong oleh Jutuk. Setuju so, tak Jutuk bahawa Perdana Menteri juga memegang jawatan Menteri Keuangan. Apa pandangan Jutuk? Terima kasih. Itu adalah soalan yang baik yang ditanya oleh sahabat saya. Saya yakin kalau boleh berani kemukakan soalan ketika yang berhormat, yang amat berhormat Perdana Menteri ada di Dewan Yang Mulia ini. Supaya yang amat berhormat, saya yakin Perdana Menteri berani juga jawab soalan yang dikemukakan, bukan tanya kepada saya. Kerana soalan ini boleh dijawab oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Pada masa yang samalah, saya ingin tanya kembali tentang tuduhan yang dibuat oleh itu Dr. Mahathir terhadap yang berhormat Pago Mengatakan Pago bahawa Pago ingin menjadi Perdana Menteri semata-mata kerana ingin menyelamatkan diri beliau daripada kesalahan yang dituduh di mahkamah dan kerana yang berhormat Pago juga terlibat dalam mencuri duit parti bersatu Boleh yang berhormat jawab tentang tuduhan itu? Boleh, boleh Itu sebenarnya atas Pago lah tapi maknanya tak berkait dengan B ni apa yang dibincangkan oleh oleh Jotong tu. Terima kasih. Tak. Ini ya Muhammad. Saya tanya kita ya Muhammad, saya saya kalau berani tanya, berani dengar jawapan lah. Kalau tuduhan itu tak benar, kalau Tun Dr Mahathir tidak bercakap benar. Soalan saya, kenapa sehingga hari ini Pagoh tak berani saman Tun Dr Mahathir? Kenapa tak tak berani? Soalan saya, kalau beran, kalau Pagoh tak curi duit, kalau Pagoh tak beria-ia nak tebuk atap sekali lagi nak jadi Perdana Menteri sebab nak menyelamatkan diri sendiri. Kenapa sehingga hari ini, Pagoh ataupun mana-mana ahli parlimen bersatu lepaskanlah bergaduh sama-sama sendiri, tak berani saman itu Dr. Mahathir. Kenapa? Yang ya, pertama, lagi daripada tajuk. Yang kedua soalan saya tadi, belum dijawab. Terima kasih. Yang muhammad, saya dah kata kalau berani kalau, kalau berani kemukakan soalan ketika yang amat berhormat Perdana Menteri yang sanggup datang ke Parlimen tiap-tiap hari Selasa dan hari Khamis kenapa lari? Jangan lari, jangan keluar. Kalau berani kemukakan soalan Perdana Menteri saya yakin boleh jawab. Jadi kembali kepada subjek Tuan Speaker. Saya tak ubah masalah dengan ahli-ahli Parlimen bersatu dah lah cukup bergaduh sama-sama sendiri. Kita kembali ke dewan kita kembali ke Dewan. Kita menumpukan perhatian untuk membangunkan negara. Kerana kerajaan kita adalah kerajaan yang prihatin kepada rakyat. Kita sanggup membentangkan rang undang-undang seperti ini kerana kita yakin bahawa rang undang-undang seperti ini akan memberi keyakinan bukan saja kepada syarikat-syarikat di dalam negeri tetapi syarikat-syarikat di luar negara untuk datang melabur di sini kerana kalau berlaku sebarang perselisihan di antara syarikat-syarikat Perkara-perkara itu dapat diselesaikan Dan mereka juga diberi kejaminan, keyakinan Bahawa apa-apa duit yang mereka laburkan di negara ini Akan sentiasa dilindungi oleh undang-undang negara kita Bukan macam pihak-pihak tertentu lah, Tansi Speaker Sampai sekarang dah bergaduh tak datang ke parlimen Dihadapkan ke parti disiplin dan sebagainya Bergaduh sama sendiri, negeri Perlis pun bergaduh Jadi saya tak membuang masa Cuma saya ingatkan bahawa Besut boleh, sikit. Silakan. Okey. Eh, uh, tuduhan jelutong kepada Kota Baru kejap tadi masa dia menteri dulu tak bentangkan. Baru kejap tadi menteri bukan ada bagi sebab? Ada bagi sebab kenapa tak dibentangkan selepas perjanjian ditandatangani eh uh, 2019. Jelutong tak dengar, jelutong tak ada tadi. Menteri kena jawab sebab dia 2019 tak dibentang baru sekarang baru bentang. Jadi tuduhan dia tu tuduhan jahat. Lah. Sangkaan jahat kepada kepada ni. Ya. Tak Menteri akan besut. jawab selepas Ipoh, Ipoh right. Timur berucap sekali lagi. Ya, terima kasih. Ya. So, make point tu ya. Terima kasih besok saya masa tu besok bukan jadi ahli parlimen, saya ahli parlimen ketika itu ketika itu Besut bukan jadi ahli parlimen. Saya jadi ahli eh, hey, parlimen. Tak ada kaitan lah. Saya kata apa yang awak ucapkan tadi, Menteri dah jawab. Kamu tak ada dalam Dewan kejap tadi. Ayah. Okey, Jelutong. Besut. Terung Lendi. Ya, yeah, Besut. Uh, besut bekas hakim. Bila merujuk kepada ahli parlimen, tak boleh gunakan istilah awak dan kamu. Ah, saya ajar, dengar dengar dengar. Okey, uh, Julutong tak ada dalam dewan tadi ya. Ah, okey bagus. Ah, okay. tak ada dalam dewan. Okey, okey. Okay. Jadi saya nak landing Tansi Speaker. Tansi Speaker saya kata memang niat saya betul. Ketika itu Yang Berhormat Kota Baru menjadi Menteri Perundangan. Tetapi undang-undang ini tidak dibentangkan kerana ketika itu Parlimen pun tak bersidang. Tansi Speaker pun merupakan seorang ahli parlimen Sungai Petani sampai kita dihalang untuk masuk ke parlimen. Jadi ketika itu mereka tak begitu tak ada niatlah memang untuk menjaga rakyat. Kita ada niat untuk menjaga rakyat. Jadi dengan alasan itu saya mohon menyokong rang undang-undang ini. Tuan Speaker, terima kasih.